Hai guys, kita jumpa lagi. Oke guys, hari ini saya nak masak ayam goreng oat. So, sediakan ayam seekor ataupun korang beli yang ayam seketul-seketul pun boleh, tapi I beli seekor je lah. I beli seekor, lepas tu I potong sendirilah. Boleh lah I guna untuk masak lain sekali kan. So untuk ayam goreng ni terpulang pada korang-korang nak berapa ketul. Anggaran dia untuk setengah kilo ayam. Bahan-bahan yang hari ni saya nak buat ni, anggaran dia untuk setengah kilo ayam lah. Lebih kurang 6 ketul macam tu lah. Okey, potong dia kecil-kecil dulu. Bahagian besar-besar tu I nak buat goreng, yang kecil-kecil tu simpan dulu, nanti kita masak apa kan. Okey. So kita dah potong dah. Masukkan kicap cair. Lepas tu sos tomato lebih kurang 1 sudu besar. Halia dengan bawang putih. Cincang pun boleh, kisar pun boleh. Kalau blend lagi senang, lagi bagus lah. Lepas tu lada hitam, garam. Lepas tu tambahlah satu paket yang apa, perencah Maggi pun boleh ataupun perencah sayur pun boleh. Janji seasoning lah, kena ada perasa sikit kan. So boleh lah guna satu paket ni. Satu paket je cukup, tak payah banyak-banyak. Lepas tu kita kacau-kacau-kacau dia, gaul. Lepas tu masuklah putih sejuk lebih kurang 2 jam. Lepas tu baru kita goreng. Baru dia rasa sedap sikit, dia punya rempah semua betul-betul masuk dalam dia punya daging kan. Kita kacau dia. Lepas tu masuklah putih sejuk lebih kurang 2 jam lah. Kalau nak satu hari pun boleh, lagi sedap. I letak 2 jam je sebab nak masak kan. Okay guys, sekarang dah siap rendam dah. Okey, sekarang bahan-bahan untuk goreng pula. Tepung gandum, lepas tu masukkan serbuk cili sikit. Serbuk kunyit. Lepas tu masukkan garam sikit. Cukup rasa lah. Tak payah banyak-banyak, sikit dah. Lepas tu masuk jintan putih, jintan manis dengan serbuk ketumbar. Lebih kurang 1 sudu lah semua. 1 sudu, 1 sudu, 1 sudu kecil cukup lah. Lepas tu masuk tepung jagung lebih kurang 2 sudu ataupun 3 sudu kecil lah. Telur lebih kurang 4 biji atau 5 biji lah guys. Terpulang pada korang lah. Korang nak goreng ayam banyak, gunalah banyak kan. Sebab ni untuk rendam je, bukan banyak pun kan. So 4 biji tu cukup lah, 4 biji 5 biji tu cukup lah. So apa-apa pun masukkan minyak tu, bagi dia panas tu. Baru senang nak goreng kan. Kalau korang deep fried lagi sedap. Sebab I guna yang ni je, deep fried. Malas lah nanti bazir minyak kan. Okey, ayam tu kita masuk dalam tepung. Kita salut-salut dengan tepung dulu. Lepas tu guys, ambil ayam tu masuk dalam air. Korang tengok betul-betul apa saya buat. Kita kacau-kacau-kacau dulu, bagi dia lekat tepung dulu. Lepas tu ambil ayam tu, celuklah air kosong. Celuk sekejap. Tak payah lama-lama, just bagi dia celuk je. Celuk, lepas tu dah boleh ambil dah. Ambil. Masuk balik dalam tepung. Masuk balik dalam tepung. Bagi dia rangup sikit guys. Ni dia punya taktik dengan cara-cara.
So lepas tu barulah korang celup dalam telur. Okey, bagi dia lekat tepung dulu betul-betul eh. Okey, sekarang celup dalam telur pula. Bagi dia melekat betul-betul. Sekarang kita masuk oat pula. Ha, kita tabuk oat tu. Ha, lepas tu dah boleh goreng dah. Apa lagi tunggu guys, goreng ah. Ha? Dah boleh goreng dah. Kalau dia deep fried dia lagi sedap. Sebab minyak saya tak guna banyak kan, so saya guna sikit je tu yang tak deep fried pun. Kalau macam ni pun dia sedap juga. Tapi kalau korang nak buat popcorn chicken macam ni, ah dia sedap juga. Potong kecil-kecil dia punya daging kan, ah lepas tu korang goreng macam ni, macam popcorn chicken. Okay guys, sos tu untuk cecah tu saya buat 5 sos guys. Saya buat 5 sos. Black pepper, BBQ sauce, orange sauce, tomato sauce dengan mayonis. Kalau korang nak tambah lagi sos lain pun boleh juga untuk cecah ayam goreng kan. So I just buat 5 sos untuk ayam goreng oat ni. Sedap guys, tak percaya korang try lah kat rumah. Sekali goreng, ha, memang anak-anak memang nak lah lepas ni. Okay guys, so enjoy the food. So apa-apa komen saya, subscribe, share. Kita jumpa lagi di episode yang akan datang, okay? Kita jumpa lagi. Bye guys. Selamat menjambu selera.